Apa nenek? Cara buat. Apa nama ni? Apa nama dia? Roti spring. Caram. Dah. Kau record dia dekat sini. Kau buat dekat sini, aku nak record. Okay, macam tu. Oh lah, saya tak pernah dipanggil komersial. Dah enough for today. Okay. Baik. Saja. Ya sekali. Perasaan awak bila dah habis? Ya Allah, perik gila masa Allah. Sebab usaha macam sia-sia. Lepas tu? Walaupun MPU je boleh buat. Hai Najati. Boleh cakap sikit tak kenapa awak balik esok? Dia dah balik jumpa. Dia dah tukar hari. Oh, ya ke? Saya dah tak balik hari kami. Saya balik hari Ahad. Amboi, lamanya. Ini saat-saat terakhir kita bersama. Saya tak nak jadi orang pertama balik sini. Dah lah, dia lima lah. Ini hari-hari terakhir kita untuk berada di Kolej Air Maulid dan kita dah habis diploma. Moga-moga tak ada yang repeat. Amin. Kalau klien awal-awal tak apa. Ada apa nak cakap? Semoga semua lepas audit. Okay, amin. Satu lagi. Eh, Anissa juga. Anissa, keluar sikit, keluar. Jangan risau, anda kurus. Satu, dua. Takak gambar. Satu, dua, tiga. Tiga. Cuba mari ambil rakyat dekat-dekat. Oh my god, what is that? Macam muka dia, macam ni sini. Kenapa pergi smack-smack tadi empat orang je? Aku wait on. Lepas tu audit nampak empat orang. Former member of Blackpink. Baby, let's talk. Former member of. Apa nama grup? Mamamu. Mamamu. 안녕하세요, 마마무입니다. Alumni. Kau ambil dengan Wasa tu. Patut dia collab waktu persembahan dengan JYP tu. Yang pakai baju plastik. Kalau tak lu. Boom.
Tangan di depan. Nanti dia belakang kenangan. Ha, ya. Bukan macam tiga. Lari lah. Okey, bye-bye. Bye semua. Buatlah video bye-bye. Satu, dua, tiga. Bye-bye semua. Nyang. Dah. Oh man. Apa ni? Kita punya ni mana? Dah hilang. Punya kita punya cawan. Macam tu? Oh, dah bagi kat Aik dia. Oh. Aik, bila nak makan? Berapa tu? Dia tangan je. Kita boleh keluar je. Oh, boleh? Ah, keluar boleh. Dia. Boleh. Oh. Jejak Jiha. Nyanyi. Nyanyi. Mama. Iya. Okay, complete eh, complete. Ini dia memang bantu. Bye semua. Bye bye. Bye. See you again. Bye bye. Terima kasih jadi rumah saya 2 tahun. Terbaik. Bye. See you lah. Bye. Oh, okay. Bye. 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 Rajin-rajin study. Baik. Jangan tengok kuda sangat. Baik. Bye. Bye. Nangis. Dah jauh. Bye. Semoga tak jumpa lagi. Bye. Dah belum? Rino, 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 Rino,